பக்கம் வேற வா குட்டி இந்த லட்சத்தை செஞ்சா. ஓகே terus kita masukkan ayam yang telah kita potong kecil-kecil ya. Oke. Kita goreng ayam sehingga masak. Jadi kita masukkan cili kering, kita goreng di. Masukkan sedikit cili kering. Oke. Saus tiram. Saus cili. Saus tomato. Saus ikan. Masukkan sayur campur. Lada Benggala, tomato dan juga daun ketumbar. Sekali sedikit garam, sedikit garam. Suka yang tengok kuali ni, nampak tak? Dia tak melekat telur eh. So hujung-hujung ni dia tertanggal sendiri. Kuali ni memang bagus sebab dia tak melekat. So senang kerja kita, tak payah nak menyudir-nudir. Memang kuali daripada S Legacy ni memang bagus dan tidak melekat. Okay, kita buat tebal-tebal sikit supaya tak koyak. Alright. Kami stop je. Telur beef tik tadi dah siap. Okay. So kita ambil saus cili. So kita pun tekol lah ala-ala kedai tom yum tu begini ha. Okey, dah siap telur. Bungkus saya bersih walaupun tak cantik tapi insya-Allah sedap. Okey.